Assalamualaikum. Hari ni kita nak masak Buttermilk Chicken. Jadi kita perlukan ayam, kita potong kecil-kecil. Kemudian kita salutkan dengan telur. Dan ni kita guna tepung bestari yang pedas. Kemudian kita goreng sampai betul-betul crunchy. Kemudian kita perlukan setengah buku buttercup, butter dan juga 6 ke 7 ulas bawang putih dicincang dan cili padi. Kalau nak boleh tak lebih. 3 tangkai daun kari dan setengah tin susu cair. Untuk pekat sedikit, letakkan setengah sudu tepung jagung, bancuh dengan air sedikit dan juga letak garam dan lada sulah. Sampai mendidih, biarkan didih, kemudian masukkan ayam tadi. Siap! Sedap tau, ada rasa cheese. Kemudian boleh makan dengan spaghetti juga. Macam ni, masuk je ke spaghetti, boleh tabur cheese atas tu nak lebih creamy kan. Ambil kuah tadi. Dan siap!